Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjuk baju Borneo saya ni. My Borneo shirt ni. Ah baju ni baju Dayak dari East Malaysia, Sabah dan Sarawak. Dah uh, dibawa ke Manchester oleh orang Sabah. Kawan lama saya ni. Saya yang sebenar dah kenal dia ni Oh 25 tahun So dia kebetulan dia balik kampung lah Dia tu asal uh, belajar di sini So dia balik kampung dan dia singgah jumpa saya semalam Sebelum start bola lah Di mana England kalah satu Apa 2-1 lawan Spain Duka cita sebab ramai orang dok fikir kali ni England menang tapi iyalah cucu saya dah kata dah uh, Spain akan menang 2-1 Saya betting dengan dia lah Betting main-main aja. Jadi kalau dia menang Saya kena bagi dia bola uh, Bola Euro 2024 So saya dah order lah Bola tu Akan hantar ke Malaysia uh, Not cheap also that ball you know 130 pound tu Souvenir ball Anyway <coughs> Yang uh, saya nak cerita hari ni is uh, tentang beberapa perkara lah, bukan satu perkara. Perkara pertama saya nak bangkit ialah uh, tentang parti pribumi bersatu. Yang nampaknya tidaklah begitu bersatu. Pengumuman yang mereka telah buat ialah tidak akan ada pertandingan untuk top leadership. Dulu Abno umum Top 5 dia kata Presiden, timbalan presiden Dan tiga naib presiden Vice presiden Tidak akan ber, uh, ditandingi lah Close Dan sampai hari ni lah In fact the next uh, Pemilihan parti 2026 Maknanya Menjelang PRU 16 Adakah amno masih akan bertanding Top leadership Top 5 Ataupun akan tutup sehingga selepas sebab alasan biasa oleh kerana PRU 16 ni dah menjelang. So, dia orang nak fokus PRU. So, pertandingan parti ni dia orang akan tunda sehingga selepas PRU. That would be probably the excuse lah. Biasa excuse tu lah. We focus on election. Uh, parti punya election kita tunggu selepas PRU. Tapi selepas PRU dia masih close. Masih tak bertanding jawatan dalam parti. Alasan aja. So uh, bersatu pun nampaknya close lah Pertandingan untuk top 5 uh, atau pertandingan top leadership Dan uh, selepas tu mereka umum Siapa akan jadi timbalan baru Setiausaha agung baru <coughs> So nampaknya everything is appointed No more elected Elected ni bermaknanya uh, Pilihan ahli pilihan rakyat lah kata bila I appointed ni pilihan presiden lah so jadi sama macam UMNO lah so apa gambaran ni kita dapat dari perkembangan terkini nombor satu bersatu ni <coughs> tak beza dengan UMNO lah bersatu ni uh, DNA UMNO nombor dua dan mungkin yang lebih penting Uh, pengumuman yang mereka tidak akan buka pertandingan untuk top leadership untuk mengelak dari perpecahan dalam parti to avoid a party split kalau macam tu bermaknanya bersatu tidak bersatulah maknanya kalau adakan pertandingan jawatan presiden timbalan naib dan sebagainya parti akan pecah dua <tuh> akan berlaku maknanya bersatu ha, bersatu baru ha, ataupun macam parti amanah parti amanah ni apabila mereka bertanding jawatan presiden timbalan presiden dan sebagainya dan apabila tim Anwar ataupun tim B kalah mereka keluar dari PAS dan mereka buka parti amanah ini golongan kecewa lah. parti amanah ni golongan kecewa. Golongan yang kalah pertandingan parti. <coughs> so, kalau bersatu pun, buka jawatan atasan untuk ditandingi, akan berlaku perpecahan. Golongan yang kalah akan keluar dan akan buka parti baru. Dulu kita amno, amno baru. PAS, amanah. Lepas ni bersatu dan mungkin parti bersatu lebih baru. Tak tahulah. So, ini menunjukkan yang akhirnya perjuangan parti lah, perjuangan politik, perjuangan ha, ahli politik, ialah untuk personal, untuk <coughs> kepentingan peribadi. So, bila mereka kata kita memperjuangkan hak rakyat demi untuk rakyat, kepentingan rakyat, itu semua lah tak ya sebenarnya tak betul. So orang banyak meletak harapan yang bersatu dia akan menjadi amno baru. Amno lama ni akan tutup atau amno yang ada sekarang, amno yang menang 26 kerusi dalam PRU 15 akan tutup dan akan diganti oleh Bersatu. Tapi nampaknya tidak akan berlaku lah. Cuma dari AMNO semangat 46, dari AMNO bersatu, ha? dari bersatu akan muncul satu lagi parti baru di mana mereka yang tak dapat berkuasa dalam bersatu nak je. Jadi saya ingat dulu saya tanya ada ini apa nama ada ustaz seorang lah. Uh, mungkin saya tak mau sebut lah nama dia dari Dungun ha, Orang orang Terengganu tahulah. Bila saya sebut ustaz dari Dungun ni orang tahulah siapa maksud saya Dia baik tau dengan Menteri Besar Tengah dulu Dengan uh, Tan Sri Wan Mokhtar Dan uh, saya tanya ustaz tu sebab apa awak buka parti baru uh, Dan parti tu masa tu serpihan PAS tau PAS ni banyak kali pecah Kali pertama uh, bila dia tu ada parti berjasa Uh, itu masa uh, krisis Kelantan dulu. Lepas parti berjasa pecah lagi. Uh, pe parti Hamim. So dia presiden parti Hamim lah. Uh, dan Anwar pun kenal dia. Wan Mokhtar pun baik dengan dia. Dan saya dulu berkawan dengan dia dulu actually. Uh, jadi saya tanya ustaz tu sebab apa awak ni buka parti baru. Uh, you know awak dah duduk dalam PAS you know, kata kalau saya duduk dalam PAS saya tak boleh jadi presiden kalau saya buka parti baru saya jadi presiden parti baru dan bila Perdana Menteri ha, datang ke Terengganu saya boleh duduk ha, di main stage ha, di atas pentas bersama Perdana Menteri dan saya boleh jumpa Menteri Besar Terengganu bila-bila dan betul man, dia boleh keluar masuk je pejabat Menteri Besar dulu. So saya tak ada masalah lah Dia kata sebagai presiden parti Banyak imej saya je. So maknanya akhirnya Mungkin ramai orang Melayu Generasi muda ni Tak pernah dengar parti berjasa Ataupun parti Hamim Yang later one tu Dan ustaz dari Dungun Yang mengetuahi parti Hamim tu Maybe you've never heard Tapi itulah dan saya okey lah dengan dia. Saya pergi Jepun, saya pergi Korea dulu dengan dia. Dengan Menteri Besar Tengah dan sebagainya. So, ialah kemungkinan maknanya bila semua nak jadi presiden. Dan satu parti hanya boleh satu presiden. Maka yang nak jadi presiden tapi tak boleh. Yang kecewa, dia buka parti baru dan dia lantik diri dia sebagai presiden parti. So, that's probably what we are seeing lah. Anyway, Ramai orang macam saya katalah, ramai orang meletak penuh harapan kepada parti Peribumi Bersatu. Ramai kawan-kawan saya tapi saya tengok ramai kawan saya pun sudah kecewa lah, tak macam dulu. They are not so excited anymore. So that's what issue lah. Uh, satu lagi isu saya nak saya nak sentuh ialah isu hangat ni tentang uh, akta lompat parti dan enam ahli parlimen bersatu yang telah dikatakan berpaling tadah dan sebagainya. Dia ada dua pendapat. Ada pendapat moral, ada pendapat undang-undang, legal and moral. Dan ini saya dah sebut dah di dalam video sebelum ni. Adakah you lihat benda ni dari segi legal, dari segi undang-undang, dari segi perlembagaan, baik perlembagaan parti atau perlembagaan persekutuan ataupun you lihat benda ni dari segi moral? iaitu walaupun tidak ada undang-undang tapi memandangkan pengundi undi untuk you kerana parti dan bukan kerana you bermaknanya your loyalty is to the party kalau you bertanding bebaslah misalan hari itu bukan saja mungkin you tak menang tapi mungkin you hilang deposit deposit pun hangus tapi you menang you jadi ahli parlimen sebab platform parti, bendera parti, lambang parti. So your loyalty has to be to the party lah because you would not be ahli parlimen tanpa parti. Dan pengundi, as far as pengundi is concerned, ha, mereka tak undi untuk awak, mereka undi untuk parti awak. Awak ni kebetulan wakil, wakil parti. And this is wrong because you ni wakil rakyat yang sebenar, you bukan wakil parti. Tapi pengundi tak faham ni. Eh. Pengundi lihat ni sebagai you ni wakil rakyat, wakil parti, bukan wakil rakyat. Hari ini yang dok cerita. So, kita kena didik, kita kena educate, you know, pengundi Malaysia, rakyat Malaysia. Supaya mereka faham yang they need to choose their representative. People's representative. Bukan choose party representative. So, kalau berlaku sesuatu misalan... Uh, ahli parlimen bertanggungjawab kepada Pegundi Ahli parlimen bertanggungjawab kepada Rakyat Bukan sekarang ahli uh, Bertanggungjawab kepada Parti Ini masalah dia Actually it's the voters fault Rakyat punya fault Kita tak boleh salahkan ahli parlimen Ataupun parti politik Bukan salah mereka Salah kita kita yang memilih wakil rakyat tak tahu sebab apa kita pilih dan kita pilih ha, uh, dengan sebab salah matlamat kita salah so don't blame oh enam wakil rakyat ni lah. enam wakil rakyat ni pengkhianat lah no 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 it's not their fault it's your fault you tak tahu cara nak mengundi so the issue of sekarang okeylah whether we talking about perlembagaan whether you talking about uh, apa, perlembagaan Malaysia, Perlembagaan Parti Ataupun Akta Lompat Paki Ataupun Undang-Undang apalah. -undang. Eh, Yang penting ni What about civil liberties? Orang Melayu Rakyat Malaysia Kurang tahu bincang tentang Civil liberties Civil liberties ni Actually lebih penting Dari baik undang-undang ke Perlembagaan ke Is civil liberties Hak you sebagai manusia. Your God-given rights. Ah, ha, kalau di Amerika, dia kata. Your God-given rights. Hak yang diberi kepada awak oleh Tuhan. Faham tidak apa hak tu? No. Most people don't understand. To them, ah, ha, civil liberties tidak wujud. Does not exist. So, mari. Okay, you nak bincang undang-undang. You nak bincang perlembagaan, Marilah kita bincang, ya. Kita ambil artikel 43.2 The constitution places sovereignty in the MP Not the political party MP ya eh? Not political party Maknanya hak untuk bertindak Ialah hak ahli parlimen Bukan hak parti Sebab bukan parti yang diundi Untuk duduk dalam parlimen No No manusia yang dilantik untuk duduk dalam parlimen. So the human being, not the party, is the one with the right civil liberties. Okay. The Yang Dipertuan Agong shall first appoint as Perdana Menteri to preside over the cabinet a member of the House of Representatives who in his judgment is likely to command the confidence of the majority of the members of that house. Ini semua kita tahu. Ramai orang sudah hafal by heart. Yeah. Now, this clause provides for freedom of choice on the part of the MP to express confidence in whoever they feel should be the prime minister. Hak ahli parlimen, kebebasan ahli parlimen untuk menentukan siapa mereka sokong untuk menjadi perdana menteri. The anti-hopping law takes away this basic right. So bermaknanya Anwar jadi Perdana Menteri sebab apa? Sebab PKR dapat 112 kerusi parlimen? No. Sebab Pakatan Harapan dapat 112 ha, kerusi parlimen? Also no. Sebab 100 lebih apa lebih dari 112 ahli parlimen menyokong Anwar untuk menjadi Perdana Menteri. Bermaknanya, ahli parlimen yang sokong Anwar jadi Perdana Menteri bukan semua dari parti dia. And this is your civil liberties, your freedom of choice. Kalaulah you ahli parlimen bebas, misalnya, you masih berhak untuk sokong Anwar jadi Perdana Menteri. So, why suddenly ada undang-undang yang tidak membenarkan? That's number one. Now, artikel sepuluh di dalam perlembagaan. Freedom of association is guaranteed by Article 10, in particular Article 10, kurungan 1, kurungan C. Provides all citizens with the right to form free associations. Bermaknanya, perlembagaan menjamin rakyat Malaysia hak untuk menubuhkan satu persatuan ataupun sekutu. Kalau saya nak berkawan dengan orang ni, hak saya. Atau orang tu juga hak saya. Tidak ada undang-undang yang boleh menyekatkan saya untuk nak berkawan, untuk nak bersekutu dengan sesiapa sekalipun. My right of association is guaranteed by perlembagaan Malaysia. So ini ialah orang lawyer ni kadang-kadang dia orang faham ni, actually lawyer dia orang semua tahu tapi dia orang diam dia orang saja tak mau bincang. So the issue is simply this. Adakah tindakan enam ahli parlimen bersatu tu tindakan melanggar undang-undang? Ataupun adakah undang-undang akta lompat parti itu bercanggah dengan penembagaan Malaysia? So it's not that the six members of parliament broke the law is that the akta Parli, apa akta lompat parti violates the constitution uh, cuba tanya lawyer lawyer berani tidak jawab benda ni so that is the issue lah so ialah balik tadi kepada isu parti peribu weber and uh, so the issue now is apa akan berlaku selepas ni so tidak akan ada pertandingan uh, ataupun pilihan raya kecil untuk enam kerusi parlimen Okay, fine dan sekarang ni dia orang nak cuba ubah perlembagaan untuk benda ni diharamkan. Tapi sekiranya yang dikatakanlah 11 ahli parlimen UMNO atau 15 ahli parlimen Barisan Nasional nak tarik sokongan dari Anwar. Uh, ada ke itu boleh dibuat? itu isu lain. Itu tak kena, tak kena mengena dengan perlembagaan parti atau apa sekali. Itu berkait dengan apabila UMNO ataupun Barisan Nasional beri calon-calon dalam pilihan raya ni surat watika. Surat watika ni is permission letter lah. Appointment letter atau permission letter untuk mengguna logo atau lambang parti dalam pilihan raya. Bermaknanya surat watika tu melantik you sebagai wakil parti. You are the party's representative untuk bertanding pilihan raya. Dan Surat watikah tu hanya diberi sekiranya Calon tersebut Tanda tangan ni Satu surat aku janji Bahawasanya Kalau you menang ha, Pilihan raya tersebut Dan you dilantik sebagai ahli parlimen Kuasa you Untuk menentukan siapa jadi Perdana Menteri Dalam tangan Presiden Parti Bukan dalam tangan awak Awak tidak ada hak untuk nak menentukan siapa jadi Perdana Menteri. Hak tu terletak di dalam tangan Presiden. So, bermaknanya, walaupun awak menang pilihan raya, awak jadi Ahli Parlimen dan walaupun Perlembagaan Malaysia menjamin hak awak sebagai Ahli Parlimen, tetapi awak sudah lucut hak. You have already abrogated your right. You have already transferred your right to the president. You have mandated the president. You serah mandat kepada presiden untuk menentukan siapa jadi perdana menteri. Dan sekiranya you langgar, ha you langgar surat aku janji ni, you boleh disaman 100 juta. You kena bayar 100 juta ganti rugi. So that is actually ha, the issue lah di sini. So, ya kita banyak ni ber, ha, berdebat dan berhujah dari segi ni. So, ialah, Tapi akhirnya, ha, tolak ke tepi isu surat aku janjilah, uh, you know, perlembagaan lah, undang-undang seperti akta lompat tati lah. Akhirnya, sebagai seorang yang bermoral, ha, a person with high morals, uh, you kena tanyalah adakah you ni menjadi ahli parlimen atau you menjadi wakil rakyat kerana awak atau kerana parti kalau awak jadi wakil rakyat kerana parti maknanya awak kena taat setia kepada parti dan kalau parti kata awak kena buat macam ni awak buat macam ni tapi kalau you nak ketepikan lah uh, your morality uh, your moral high ground ni, you nak buang ke tepi, dan uh, you tak peduli tentang moral You nak pergi semata-mata kepada maknanya undang-undang So the issue is you boleh abaikan lah You can makna ignore uh, kehendak rakyat Ataupun matlamat rakyat untuk undi uh, Undi untuk you So bermaknanya walaupun you tahu dalam hati you You tahu rakyat undi untuk saya Saya jadi ahli parlimen kerana parti saya Kalau tidak Kalau saya bertanding bebas Saya akan hilang deposit Tapi saya nak buat Apa yang saya nak buat iaitu Saya nak sokong presiden uh, Belah parti lain Ataupun Perdana Menteri dari parti lain uh, So that is my civil liberties Hak saya Tapi adakah hak saya itu Kehendak rakyat To hell with the rakyat Uh, that one also boleh lah Legal lah dari segi undang-undang tak salah Tapi you tengok dalam cermin lah muka you You tanya you ni orang bermoral ke orang tidak bermoral Itulah saya nak cerita lah pagi ni Dan saya tahulah ramai orang ni tak berapa faham Kadang-kadang saya bercakap But then I have a very different mind lah I have an English mind lah So kadang-kadang bila saya bercakap ni Dia ada dua tau yang tersurat dan yang tersirat. So apa saya cakap tu mungkin awak ha, ambil dari segi yang tersurat, awak tidak ambil dari segi yang tersirat. Ataupun message tu dia two prong tau. Dia serampang dua mata. Tersurat pun ada, tersirat pun ada. So ramailah orang Melayu, especially lah orang Melayu tak berapa faham di antara tersurat dan tersirat dan bila saya cakap sesuatu tu Uh, mereka ambil yang tersurat Dan mereka tak nampak apa dia yang tersirat Lebih-lebih uh, lagi Kalau saya berbuat uh, video sindiran Saya ada kawan saya kontak saya Saya dah tahu awak ni uh, Berapa tahun saya kenal awak Saya tahu awak ni is a monarkis Awak ni pro royalty Pro raja-raja Malaysia Macam mana pula suddenly awak bertukar jadi republican Ha? Huh? Saya kata, bila masa? Dia refer video saya yang saya kata lebih baik Malaysia ni jadi Republik. Oh, ok. So, even kawan yang dah kenal saya bertahun-tahun pun masih tak berapa faham sidiran saya. Dan dia ambil literal. Apa yang saya cakap? Oh, no. Saya kata, bila saya kata lebih baik Malaysia jadi Republik, kita hapuskan sistem raja. Awak kena ambil dari segi dia punya spoof. Dari segi dia punya sindiran. Maksud saya, saya sokonglah Malaysia jadi republik. Saya sokong kita hapuskan sistem raja. Asalkan orang Melayu sokong Islam ni, tidak lagi jadi agama Malaysia, agama resmi atau agama persekutuan dan orang Melayu tidak lagi dapat keutamaan dan semua, Melayu, Cina, India, Bengali tak kisah, semua sama rata. So, we have Malaysian Malaysia, kita hapuskan Islam sebagai agama persekutuan. Semua agama sama, maknanya kita ada pluralism, ya. Yeah? Dan kita tukar Malaysia jadi Republic. Betul maksud saya dia kata, wow, oh, okay. Kalau macam tu tak ada orang Melayu nak tukar Malaysia jadi republic exactly. Tapi nampak orang Melayu ni you tahulah pemikiran orang Melayu everything is literal. Dia tersirat di dalam message saya ni dia orang tidak tangkap. Anyway, until we talk again tomorrow. Assalamualaikum. Salam sejahtera.